awal ni. Dah leong. Nampak tak sedangat. Kau. Kau nak mati tadi. Ha. Ha, mai duk sini. Clear, clear. Tak mahu lagi. Bukan sikit. Bot ni lengah. Kalau ni dengan tekong itu Aziz ke tidak nak sungai mabuk. So dah sampai first spot. Tengah set up dulu Aziz. Tengok ada sikit lah bulan tengah boiling. So hopefully okay lah. Bawa belakang lah. Nampak tak? So sini pattern udang warna-warna putih lah, kan? Bulu-bulu putih. Dia galak sikit lah. Dia ada makan lah. So hopefully kalau kena bulan okey, kalau kena siakap pun lagi okey lah. Cekak dah Ustaz. Cekak dah. Segi tu tunjuk ke? Hmm. Segi tunjuk. First class of the day. Smile. Tolong share. Aziz ni sobat sekolah. Umi. Form 3. Tolong share. Dia tengah buat live. Umi panik. Dia nak say hello. First fish of the day. Ni Indo-Pacific tarpon. Dia tak besar sangat lah. It's a good size lah. Good fight. Mak Ari. Cik ni payah nak lekat sebab tu pun. Pada balas pun. Ya. Boleh nak tengok ni lah. Yang ni duk terlalu live. Aduh, tinggal masuk. Haa, tinggal masuk bang. Semua makan buk. Ikon ni video. Astaghfirullahaladzim. Tak maaf lah kawan-kawan. Aku sebenarnya tak tekan rekod ni. Yo. Saja dengki. Ali pun kah, Ali. Kah. Oh. Aduh, Ahmad. Dah. Cik, kawan gemar apa tu? Oh mole. Memang nak tangkap ketam. Ha. Kita tabau. Ni kita buat umpan tangkui ketam ah. Tu tak release lah. Ikan bulan orang tak putih makan. Nak pakai banyak. Nah, ni sama orang tu ah. Oh kuat. Ayat nak tolong. Oh besar sikit. Boleh lah, besar sikit sudah tadi kan. Oh. Wih.
Oh, strike. Oh, strike. Oh, nice. Sampai. 10 kilo dah ni. 10 kilo. Oh. Sat. Oh, main bagi dia penat tu. Ni ulang kau boleh ah. Nak main ni kau ulang. Oh. Nice. Oh. Daripada James. Ah, bateri hujung-hujung. Lek. Bateri nak habis ke? 12%. No. Aku punya ada recall. Oh, nice. Ha. Tepah. Ini. Tak apa-apa frenzy. Ada tu ada dalam 4 kok. Tapi itulah mengai kan. Kena ni kita plan. Dia jadi plan. Rezeki. Jadi nama. Ha? Yeah. Half day session. Yeah. 4 kok. Saya pun tayang. Tu dah basuh semua. Dah bilas. Ini video half day. Video half day lah. Tu lah. Kan? Bila nak pergi minyak. Cuaca pun. Anak. Tengok. Yeah. Okay lah. Maybe next trip lah. Ikan pun half day. Ikan pun.